Hey guys, Assalamualaikum. Kembali lagi bersama aku Afiq. Kita dalam segmen unboxing. Okay, so macam biasa dekat depan aku ni kita ada sebuah peranti Realme. So macam biasa lah kan, kalau korang tengok banyak peranti Realme keluar, so lebih banyak lah korang tengok unboxing daripada kita orang, iaitu Realme. Dekat depan aku ni kita ada Realme C15. Dan kalau korang tengok sebelum ni kita ada Realme C17, yang which aku rasa itu abang dia dan yang ini adalah adik dia. Kalau kita tengok nombor ni lagi kecil, yang spek dia mungkin kurang sikit kalau kita comparekan dengan C17 tu. Alright guys, tanpa buang masa, jom kita start untuk segmen unboxing. Alright, sebelum kita memulakan segmen unboxing ni, dan kalau korang tengok mana-mana video yang membuat segmen unboxing untuk C15 ni, korang tak beritahu kan chipset yang dia guna pakai pada C15 ni apa. Dan dalam video ni juga kita orang pun takkan beritahu dia pakai chipset apa, sebab Realme suruh nanti dulu jangan sebut dia pakai chipset apa. So kita orang pun tak boleh bagi tahu. So nampak ni kat depan ni sebenarnya dia dah ada dah dia pakai chipset apa. So aku tak usah tutup dengan stiker, dan aku akan bagi tahu spesifikasi ringkas saja untuk C15 ni. Yang pertama sekali, kapasiti yang ada pada C15 ni tersangatlah besar, iaitu nampak ni dekat depan kotak ni pun dia dah tunjukkan, iaitu kita ada 6000 mAh, yang which is tersangatlah besar dan macam power bank dah aku nampak pada C15 ni. Dan dia punya lain-lain lagi untuk spesifikasi dia, kita ada 6.5 inci dia punya screen, lepas tu kita ada 13 megapiksel quad camera dengan 18 quick charge. Okey, jom kita terus buat unboxing. Memandangkan smartphone ni aku dah on sendiri sebab aku nak testing sedikit apa yang best pada C15 ni kan. Apa perbezaannya dengan C17 yang biasa. Okey, first kali kita akan dapat hey, welcome to Realme. Alright, dan bila kita buka ni, kita dapat smartphone-nya dan kita akan dapat casing dengan information guide. Casing dia jenis macam ni. Okey. Casing dia jenis macam smoky black, ada conventional fingerprint lubang ni, lepas tu tempat letak kamera dia, dan ini adalah flash. Dah itu je, tak ada apa yang special pun tentang casing pada C15 ni. Dan lagi dalam ni kita akan dapat dia punya SIM ejector tool, okey, dekat bahagian bawah ni. Alright. Dan lepas tu kita akan dapat dia punya smartphone tu sendiri, color biru. Dan dalam ni korang akan dapat ini dia, kita ada pengecasan yang sangat tebal, iaitu 18 watt. Okey, tebal gila. Dan kita akan dapat kabel daripada USB Type A ke, alamak, kita ada micro USB. Okey, macam inilah micro USB dengan USB Type A. Alright, so itu saja dalam kotak. Dalam kotak dah kosong dah. Okey, so sekarang ni terus kita akan bergerak kepada smartphone dia. Okey, so sekarang ni aku buka dulu smartphone ni. Kau dalam ni ketanggal dulu stiker yang tak penting ni. So ini dah dekat bahagian belakang pada C15 ni. Belakang ni of course lah plastik kan. Lepas tu kita ada 4 tetapan kamera, 1, 2, 3, 4 dan 1 flash. Dan kat sini kita ada conventional fingerprint, dan dekat bahagian sini kita ada brand Realme. Nampak ni, Realme. Okey nampak Dan dekat depan ni kalau kita on kan, aku pun dah siap-siap on phone ni, dah siap register, dah siap update. Kita ada skrin yang berukuran 6.5 inci IPS LCD saja, tapi menyokong dengan paparan HD Plus saja, okey. 720p. So korang jangan expect yang 720p ni nampak sharp, nampak yang lebih macam 2K. Taklah, 720p hanya terhad 720p je lah, okey. Okey, so dekat bahagian sekeliling ni, dekat bahagian kanan aku ni, dekat bahagian kanan ni, okey, nampak tak? Okey, silau-silau sikit. Kita ada power button, kita ada volume rocker, bahagian atas tak ada apa-apa, bahagian tepi pun tak ada apa-apa. Bahagian tepi ni kita ada tempat SIM tray slot. Dan dekat bahagian bawah ni, kita ada lubang untuk jack, kita ada mikrofon, kita ada micro USB, kita ada mono speaker grill. Okay, that's it. Itu saja, okay? Okay, dan dekat bahagian atas ni juga, kita ada tempat takuk dia ni untuk menempatkan kamera selfie. Okay dah, so itu saja dekat bahagian luaran bagi C15 ni. Okay, so apa yang aku bercakapkan untuk C15 ni, dia punya smartphone ni macam agak sedikit bulky sikit, agak sedikit tebal. Depend pada orang. Macam ada setengah orang suka smartphone yang tebal sebab korang dapat grip smartphone tu dengan lebih confident, dengan lebih berani, supaya phone tu macam, okay, phone ni selamat dekat tangan aku. Kalau macam aku tak berapa suka sangat smartphone yang tebal sebab dia nampak macam old school smartphone lah ya, sebab kita sekarang nak menghampiri smartphone yang makin nipis, hampir bezel-less. Tapi smartphone ni agak sedikit tebal, agak bulky sikit. Oh, lupa aku nak mention kat korang, dekat bahagian belakang ni dia punya texture, okay, kalau korang apa ni, dia macam ada garisan-garisan sikit tau. Dia kalau orang tak suka bunyi dia macam ngilu lah. Bagi aku okey je, okey, aku suka dengan design dia macam ni. Sebab dia punya belakang design kamera petak ni nampak moden lah. Tak macam kebiasaan kita jumpa phone-phone Realme yang lain lah. Okey, so pada C15 ni dia punya design dia nampak lebih moden sikit. Okey guys, so tanpa buang masa kita terus buka YouTube, kita tengok kualiti paparan
pada C15 ni. Power ke tak kan? Okay, kita akan buka video 4K menyokong HDR ke tak kan? Alright, so dia punya paparan skrin, wow, aku rasa just okay je lah kan, 720p, tapi aku rasa cantik juga. Okay, aku tak boleh pandang smartphone ni dari segi flagship punya level. Okay, kita kena pandang smartphone ni dari sudut entry level. Okay, ini adalah smartphone entry level. Okay, dia punya paparan aku rasakan macam cantik juga, not bad. Walaupun kalau kita tengok betul-betul, kalau kita tengok rapat-rapat macam ni kan, kita tengok, of course lah kita akan nampak dia punya pixelated. Tapi kalau korang tengok jenis macam ni, nice. Okay, kalau tengok ni, dia punya paparan ni, aku rasa macam nice, cukup-cukup je lah kan, cukup terang, vivid, dan juga nampak lebih colourful. Alright. Okay, so itu dia. Dan juga pada paparan skrin pada C15 ni, dia tidak menyokong untuk HDR. Aku rasa tak perlu kot sampai HDR, cukup lah tu. Okay, sebab ni ajalah entry level je. Okay, sekarang ni kita akan try dia punya mono speaker, dia punya quality mono speaker, power ke tak pada C15 ni. Dan kejap lagi kita akan try untuk main COD Mobile. Okay, boleh handle ke C15 ni main ni kan? Okay, sekarang ni volume dia aku setkan dalam 80%. Aku tak nak buka kuat sangat, takut macam tak boleh handle lah nanti C15 ni. Jom, kita terus ke base . Okay, speaker dia aku dapat rasakan speaker dia tak adalah macam the most powerful mono speaker, tapi aku rasa macam average speaker je. Tak apa, kita try buka 100% macam mana pergi dia boleh padu ke tak kan. Okay, so lagu ni memang heavy dengan bass, memang heavy dengan banyak instrumen-instrumen dekat belakang tu. Tapi overall apa yang aku boleh cakapkan pada speaker C15 ni, average je lah kot. Dia tak boleh bawa dengan 100%, memang agak pecah jugalah dia punya sound tu. Okay, so sekarang ni kita dah tengok dia punya paparan skrin, kita dengar dia punya mono speaker. Sebelum aku bercerita pasal dia punya kemampuan kamera yang ada pada C15 ni, apa kata kita try main game dulu. Okay, so sekarang ni kita akan start main Call of Duty Mobile. Okay, sebelum tu aku akan tunjukkan korang dalam setting grafik yang ada pada Call of Duty Mobile ni. Select setting. Okay, kita pergi dekat grafik. Mana grafik? Okay, dia dapat medium, tapi kita boleh pergi very high. Kita boleh pergi frame rate pun high. Wow, okay. Sekarang kita terus main. Not bad lah. Aku rasa Call of Duty Mobile ni memang very optimal punya game. Oh. Okay, pada C17 dia didatangkan dengan screen refresh. Oh, okay, pada C17 dia didatangkan dengan screen refresh rate 90Hz. Okay, pada C15 ni hanya terhad pada 60Hz saja. Okay, so aku rasa cukup lah tu kot untuk 60Hz kan. 60Hz laju-laju nak ke mana? Okay, kalau dia ada bonus lah kan, memang lagi nampak lagi smooth. Tapi yang ni, ini pernah cukup lah ni. Kau mati pun. Okay, so itu dia kualiti grafik bagi Call of Duty Mobile untuk C15 ni. Memang cun kan, tak ada lag-lag kan. Overall aku recommend memang cun je. Okay, kamera utama pada C15 ni macam aku cakap tadi, kita ada 4 kamera utama dan 1 kamera selfie. Dan dia punya kamera ni, apa yang aku boleh tengok, dia punya spek ni macam lebih kurang sama dengan C17. Yang pertama kita ada 13MP f2.2. Yang kedua kita ada 8MP f2.3 untuk ultra wide. Dan yang ketiga kita ada 2MP untuk black and white. Dan yang last kali kita ada 2MP untuk depth sensor. Dan dia punya kamera selfie dekat depan ni, okay, dekat bahagian takuk ni, ni nampak ni kecil ni, kita ada 8MP f2.0. Okay, untuk kualiti gambar yang dirasakan pada C15 ni, apa aku boleh cakap untuk entry level ni, aku boleh katakan not bad untuk dia punya portrait. Overall apa yang aku nampak, memang dia punya skin tone memang cantik, dia punya kontras pun pekat, dan overall dia punya belakang separation yang tadi dia potong edges tu memang kemas gila. Cuma apa yang aku nampak untuk ultra wide ni, dia macam sedikit blur sikit, dia tak dapat fokus dengan subjek tau. Kalau korang zoom, aku nampak macam gambar sini ni macam blur sikit tau. Aku tak sure sama ada masalah hardware ataupun masalah software. Okay, next adalah kita ada gambar close up portrait. Okay, so korang boleh tengok kat sini dia potong setiap edges tu. Aku boleh cakapkan almost 98%
memang kemas. Dia potong setiap ujung-ujung tu. Okay guys, so sekarang ni kita akan try dia punya conventional fingerprint dengan face unlock dia. Macam mana? Laju ke tak kan pada C15 ni? Tapi aku rasa untuk Realme ni memang laju kot. Okay, aku akan register dulu kejap. Okay, sekarang kita akan test dia punya conventional fingerprint dekat bahagian belakang ni. Okay, sekarang ni korang tengok Alright, 1, 2, 3. Oh, laju. Okay, back sebelah. 1, 2, 3. Oh, laju kan. Dia terus unlock gitu je. Okay, sekarang ni untuk face unlock. Okay, korang tengok ni ya. Okay, aku zoom sikit. 3, 2, 1 and go. Oh, laju. 3, 2, 1 and go. Laju. Untuk Realme aku rasa memang tak ada masalah. Jadi secara keseluruhannya apa yang aku boleh konkludkan untuk Realme C15 ni, aku bercakapkan dia punya spesifikasi everything yang ada dekat sini lebih kurang sama macam abang dia, iaitu Realme C15. Cuma aku tak rasa smartphone ni dia dikeluarkan ditargetkan untuk smartphone yang menjadikannya adalah sebagai daily driver. Dia adalah kemungkinan untuk dijadikan macam secondary phone ke, ataupun seseorang yang perlukan kapasiti bateri yang besar. So C15 adalah jawapan dia. Contoh orang-orang yang memerlukan kapasiti bateri yang besar adalah macam contoh orang yang bawa Grab, buat food panda ataupun buat Grab food. Okey, dia orang perlukan bateri yang besar sebab dia orang tak nak hari-hari bawa power bank. Memang agak berat lah kan nak buat semua tu. So dengan C15 ni, orang boleh charge satu hari, letak je dan terus jalan buat kerja. Oh guys, aku lupa macam mana dalam bentuk casing ni kan. Okey, kalau kita pasang casing, macam ni lah bentuk dia kan. Lebih kurangnya macam Realme yang lain kan. So aku rasa korang nak tengok pelbagai aku terangkan untuk Realme C15 ni. Dan ini adalah segmen unboxing ataupun macam semi review lah. Dan untuk lebih deep nanti, korang boleh tunggu segmen review untuk C15 ni. Okay guys, macam biasa aku akan jumpa korang dalam video yang akan datang. And bye bye guys.